Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Apa khabar anak-anak murid cikgu pada minggu ini? Sehat tak? Okey, hari ini cikgu akan meneruskan tajuk kita yang seterusnya Pendidikan Individu Tingkatan 3 dengan tajuk Seni Tekad. Ah, jadi kamu tahu tak apa yang dikatakan dengan seni tekad? Ah, kalau tak tahu meh cikgu nak bagi tahu. Okey, sebelum kita tahu uh, sebelum kita ketahui lebih lanjut tentang seni tekad, elok sekiranya cikgu terangkan terlebih dahulu tentang standard kandungan yang kamu akan pelajari dalam tajuk ini, iaitu standard yang pertama, per persepsi seni dalam seni tekat iaitu pemahaman terhadap prinsip seni tekat dalam bidang seni graf 8.2 Eksplorasi seni dalam seni tekat iaitu eksplorasi dan aplikasi proses seni tekat bagi pengukuhan pemahaman terhadap prinsip asas tekat. 8.3 Ekspresi seni dalam seni tekat, penzahiran idea dan konsep melalui pelbagai sumber dan teknologi dalam penjanaan tugasan. Dan yang terakhir sekali 8.4 ialah ekspresi seni dalam seni tekat, penghayatan terhadap hasil produk seni tekat dengan menggunakan bahasa seni visual. Ala kalau laju kamu boleh tengok dalam buku teks kamu eh. Okey, seterusnya adalah standard pembelajaran. Okey, apabila kamu mempelajari tajuk ini, kamu boleh menjelaskan prinsip asas seni tekat, menyatakan motif, alatan dan juga bahan untuk menghasilkan seni tekat dan yang seterusnya adalah menerangkan proses-proses dalam penghasilan seni tekat. Okey, jadi cikgu nak aa, bagi pengenalan dah terlebih dahulu tentang seni tekat ini. Okey, seni tekat merupakan kemahiran asas. Okey, kemahiran asas kerja tangan warisan. Okey, yang mana seni tekat ini dikenali sebagai seni tekat bersuji yang merupakan seni sulaman benang emas ataupun benang perak yang dijahit di atas kain dasar iaitu kain baldu mengikut motif atau corak tertentu. Penghasilan produk seni tekat mengambil masa yang lama disebabkan setiap penekat mementingkan kehalusan dan ketelitian yang tinggi dalam proses penghasilan seni tekat yang berkualiti. Okey, ah cikgu akan pergi lebih lanjut. Okey. Ah, perkara yang perlu kamu ketahui dalam seni asas, okay, asas seni tekat ini adalah uh, Barang-barang dia Alat dan bahan yang digunakan Untuk menghasilkan seni tekat ni Okay Prinsip asas dalam seni tekat Merupakan satu proses bersuji Iaitu menjahit dengan menggunakan benang putih Bagi menetapkan kedudukan benang emas Atau benang perak Secara berulang-ulang Sehingga menutupi Mempulur ha, Tahu tak mempulur tu apa? Mesti tak tahu kan? Okay, tak apa cikgu terangkan sedikit okay, Kamu tengok gambar rajah yang cikgu uh, Setekan di sini okay, uh, Cikgu ambil daripada google Okey. Yang pertama kamu kena ketahui apa yang dikatakan dengan pemidang kayu. Ha ni, yang cikgu tunjuk ni adalah pemidang kayu. Fungsinya adalah untuk meregangkan kain baldu ni. Okey. Ha, kain baldu ni adalah kain dasar untuk kita jahit motif yang kita nak buat. Okey dan kemudian mempulur. Mempulur ni adalah motif yang kita gunting yang kita buat daripada manila card. Okey, ha, itu adalah mempulur. Okey, seterusnya adalah tali regang. Okey, biasalah tadi untuk meregangkan kain baldu dan juga uh, kayu tadi pemidang kayu yang seterusnya adalah kuben. Uh, sebut betul tak sebutan kuben ke cuban? <laughs> Okey, uh, kuben ni adalah uh, kayu yang berbentuk palang ni. Uh, Okey, untuk uh, membelit benang emas kat situ. Okey. Uh, seterusnya Tekat ni terbahagi kepada beberapa jenis okay, Iaitu yang pertama tekat timbul benang emas dan juga tekat gubah okay, Apa yang dikatakan dengan tekat timbul benang emas ni? Okay, tekat timbul benang emas dikenali sebagai tekat bersuji Yang merupakan proses sulaman benang atau pemperak Yang ditekat di atas kain baldu mengikut motif ataupun corak ha, Itu adalah timbul benang emas Maksudnya ha, hasil daripada ha, Uh, tekat tu nanti motif yang kita lukis tu Akan kelihatan timbul di atas kain baldu Okey ha? nanti cikgu akan tunjuk lah Proses-proses dia Okey, kalau kita tengok yang sebelah tu ada seni tekat gubah ya. Okey, itu seni tekat gubah. Tekat gubah pula mempunyai acuan yang diperbuat daripada kertas nipis yang ditebuk dengan motif atau reka corak. Benang sutera merah yang dikenali sebagai benang untina digunakan untuk menjahit benang hijau mengikut reka corak yang dipilih. Okey, mesti kamu banyak perkataan yang kamu tak faham kan? Tak apa, kita teruskan. Okey, yang seterusnya Uh, motif dia, okay. Uh, yang lain-lain tu langkah-langkah tu nanti cikgu uh, terangkan, cikgu terangkan dulu tentang motif, yeah. Okay, motif seni tekat seni tekat ni pun ada banyak-banyak ada banyak jenis motif. Kalau kita belajar tentang seni anyaman dan sebagainya pun ada motif-motif yang tersendiri. Kebiasaannya motif-motif tekat ataupun motif-motif kraftangan tradisional ni mereka ataupun orang-orang pada zaman dulu dia merujuk kepada alam sekeliling yang biasa kita tengok macam pucuk rebung lah, bunga dan sebagainya. Okey, dalam motif seni tekat ni, motif yang pertama adalah motif bunga ketwa. Kamu boleh tengok dalam buku teks kamu eh. Yang kedua adalah motif bunga lawang Okay kalau kamu tengok Sekarang ni susah nak jumpa lah Tapi pada zaman dulu Kalau kita tengok uh, Ada upacara uh, Persandingan uh, Pengantin ada dalam majlis perkahwinan Orang zaman dulu Mereka menggunakan uh, kipas yang diperbuat daripada seni tekat eh yeah? kipas yang nak, nak apa orang kata nak kipas-kipas pengantin tu uh, dia orang menggunakan motif uh, bunga kekwa ataupun uh, menggunakan seni tekat lah untuk menghasilkan uh, kipas pengantin ha uh, okey uh, begitu klasik uh, begitu menghargai uh, menghargai uh, kraft tangan ha uh, ya yeah, pada zaman dulu tapi pada zaman sekarang ni kita dah susah nak jumpa apa uh, kipas uh, tradisional ni susah kita nak jumpa okey yang seterusnya adalah kalau tengok sebelah tu adalah sarung bantal. Sarung bantal ni bukan sarung bantal nak tidur. Ini sarung bantal hiasan. Pun boleh diperbuat daripada seni tekat. Okey, yang seterusnya adalah motif bunga raya. Ha tengok tudung saji tu Bermotifkan bunga raya dan juga ada juga motif bunga anggrek. Ha kalau kamu tengok kat sebelah tu kotak apa tu? Aa, boleh dijadikan kotak tisu, okay, kotak penyimpanan barang dan sebagainya kreatif kan. Zaman dulu. Okay, seterusnya terdapat juga motif padi dan juga motif daun asam batu. Aa, tengok aa, begitu teliti ya eh, untuk penghasilan teknik aa, seni seni, seni teka ni mempunyai aa, nilai komersial yang tinggi sebab kehalusan aa, seni ataupun craft yang dihasilkan. Okay, memerlukan banyak kesabaran. Ah, ini yang cikgu dah terangkan tadi. Alat-alat seni tekat yang perlu kamu tahu. Okey, dan juga fungsi-fungsinya. Kamu boleh tengok dalam buku teks kamu. Kalau skrin cikgu tak jelas, boleh tengok dalam buku teks kamu. Okey, yang um, kayu tu ya, eh, kayu tu ah, pemidang kayu. Ah, cikgu dah terangkan sedikit tadi. Kuben, kuben tu adalah kayu bercabang untuk melilit benang emas. Okey, kemudian ada kain irasan. Ah, ha, ni, kain ni ataupun kita panggil kain baldu. Ha, kamu boleh rujuk dalam buku teks kamu lah. Okey, ini adalah antara uh, alat dan bahan yang digunakan untuk penghasilan seni tekat. Okey. Uh, ini pula adalah bahan-bahan uh, contohnya benang-benang uh, yang boleh digunakan okey uh, yang pertama benang emas atau perak lepas tu kita menggunakan gam kanji kain irasan ataupun kain baldu merah tak semestinya baldu merah ada juga uh, boleh guna baldu warna uh, dark blue okey warna hitam dan sebagainya mengikut kreativiti pengkarya itu sendirilah eh kemudian kita menggunakan benang putih dan juga kain putih sebagai lapisan okey Next, uh, ini adalah proses penyediaan kuban, uh, okay ataupun uh, kita kata uh, apa kayu yang segitiga tadi tu yang kita lilit benang emas tu. Uh, maksudnya uh, kayu ni berfungsi dia sebenarnya untuk melilit benang tu bila kita nak nak buat uh, proses uh, menekat Uh, mendekat benang dengan mempuluh tu nanti uh, benang tu cantik susunan dia cantik uh, dia tak serabut-serabut uh, jadi itulah uh, fungsi kuban ni tadi macam mana kita nak sediakan dia uh, tengok tu langkah yang pertama menyediakan 5 kotak lilit untuk uh, menggulung benang emas kuban. langkah 2 melilit benang emas kuban secara bersilang uh, kamu tu boleh rujuk dalam buku teks uh, kalau kata kamu rasa tak tak puas hatilah cikgu dalam buku teks. Kamu boleh google ataupun kamu boleh tengok, search dalam YouTube, langkah-langkah penyediaan Cuban dalam seni tekat Okey, zaman sekarang dah canggih. <laughs> Okey, ini. ha, inilah Cuban tu. Okey, yang mana Cuban merupakan alat daripada kayu ataupun buluh berbentuk palang uh, ataupun kayu bercabang tiga yang digunakan untuk menggulung benang emas ataupun perak. <coughs> Seterusnya adalah kemaga. Ha apa pula kemaga ni? Kemaga ni adalah tiga keping manila yang telah dilapis dan dimampatkan untuk membuat mempulur Perkataan ini ialah akronim daripada uh, rangkai kata kat Manila yang digamkan. Ha, kalau ada soalan tentang kemaga, kamu ingat kemaga ni adalah kertas Manila yang digamkan, dimampatkan untuk dijadikan mempulur. Okey, ha, nak lukis dekat atas mempulur tu motif yang kita nak, ha, kita gunakan media kat Manila itu yang dikatakan dengan kemaga. Yang seterusnya adalah sangga. Sangga ni apa pula? Okey, sangga ni adalah pemegang bunga tekat supaya kedudukannya tetap dan tidak berganjak apabila disulam dengan benang emas dan juga uh, sangga ni dipotong apabila mempeluh dijahit pada pemidang. Ah sangga ni ni ide ibarat uh, macam kita kata guideline lah supaya uh, kita nak uh, bentuk motif katakan kalau kamu tengok dalam gambar yang cikgu bagi ni motif bunga kat tengah-tengah ni kita nak motif bunga dan uh, motif di luar bunga ni saja. tapi kita takut bunga tu bergerak ke tempat lain Okay, takut dia tak seimbang nanti aa, Kita adakan sangga ni Tujuan dia untuk pegang bunga ni Biar dia statik duduk di tengah-tengah Dan tak bergerak pada tempat yang lain Nanti masa kita menjahit Proses menjahit mempulur ni nanti Bila kita dah buat motif tengah-tengah ni aa, Sangga ni kita akan potong Kita akan buang aa, Faham tak? Aa, okay. Seterusnya aa, Ini adalah proses aa, penyediaan mempulur Okey Yang pertama Kita kena tahu dulu Kita nak lukis motif apa Okey, katakan kita dah memilih satu motif, kemudian kita kena lakar motif tu pada kemaga. Kemaga tu apa dia? Ha, cikgu dah terangkan tadi. Kemaga tu adalah kertas manilakat yang kita gamkan. Okey, supaya dia tebal dan boleh dijadikan mempulur. Lepas kita lakarkan, kita lukis motif pada kemaga tu. Okey, kita perlu menyurih motif pada kemaga. Okey, ha, letak kita kena tiru semula ok proses memotong yang telah dilakar pada kemaga ha, bila kita dah lukis motif tadi kita kena potong bahagian yang kita tak perlu tu uh, untuk senang kita punya proses uh, me, apa uh, menekat tu nanti ok yang keempat lilin digunakan untuk melicinkan bahagian tepi mempulur ok bila kita dah lukis motif pada uh, kemaga tu tadi lepas tu kita dah potong kawasan yang motif yang kita nak kemudian kita kena bahagian, uh, letak lilin dekat tepi-tepi mempuluh tu tadi Okey, kita kena letak lilin. Sebab apa? Supaya melicinkan bahagian-bahagian tepi mempulu tu. Sebab kalau dia kita tak letak lilin, uh, permukaan dia akan kasar dan kesat. Uh, dia akan mengganggu benang-benang yang kita nak lilit tu nanti, nak menekat tu nanti dia akan uh, mengganggu benang tu. Uh, jadi benang tu nanti tak kemas, uh, dia akan berbulu. Sebab apa? Terkena kawasan tepi-tepi mempulu yang tajam tu. Okey, yang kelima adalah mempulu yang telah siap. Ah uh, itulah proses-proses untuk menghasilkan, mempulur ataupun me menyediakan motif pada uh, tekad kita tu nanti. Okey, seterusnya. Okey, kita dah ada motif Sekarang ni kita nak uh, melekatkan motif tu pada um, Untuk proses mendekat seterusnya adalah kita kena ada pemidang kayu Untuk uh, meletakkan motif kita pada kain baldu Untuk senang kita buat proses mendekat So macam mana nak menyediakan pemidang kayu ni Yang pertama kain kapas bertelinga diregang pada pemidang uh, Maksudnya kita kena jahit tepi kain kapas Ok tengok dalam gambar rajah kamu tu Okey, kena jahit pada pemidang Pemidang tu kemudian yang kedua kain kapas diikat pada pemidang berkaki menggunakan tali. Ha, kita dah ada pemidang kayu yang kita dah buat tadi proses yang sebelum ni juga ada sebut pemidang kayu betul tak? Kek okay. kain kapas tu kita kena ikat dengan tali untuk meregangkan kain tu supaya dia tak uh, dia tak kendur Okey kalau proses tekat ni kepentingan uh, apa, kain kapas ni adalah untuk menegangkan Okey uh, supaya bila kita buat proses menekat tu nanti uh, motif yang kita hasilkan tu kemas dan menarik uh, Nampak cantik uh, dia tak kendur Kalau kain tu kendur masa kita nak jahit uh, motif uh, ataupun kita mempuluh Nak jahit mempuluh pada kain baldu tu nanti dia tak smart lah dia tak kemas Okey dia longgar uh, Jadi kita tegangkan kain kapas tu sebagai orang kata tahanan kepada dia Okey yeke okay, yang uh, nombor 3 tu pemindang kayu uh, yang Uh, telah siap diregang Dan yang keempat Gam atau jahit kain irasan Di atas permukaan kain putih uh, Kain lapis uh, Kena jahit ataupun gam Okey seterusnya uh, Bila kita dah ada pemidang kayu Kita dah ada mempulur Tadi kita dah buat Lepas tu kita dah tampal kain irasan Ataupun kain baldu pada, uh, pada kain putih tu tadi uh, Proses yang berikutnya adalah Menjahit mempulur tu Okey prosesnya macam mana Yang pertama Mempulur diletakkan di atas mukaan kain irasan, kemudian dijahit untuk meletakkan kedudukannya supaya mudah ditekat ha, kena jahit dulu, supaya kita senang nak tekat dia nanti, supaya ha, bila kita dah jahit, dia tak lari Okey. Yang ketiga proses menjahit uh, diulang sehingga selesai. Jahit dengan benang putih tu dulu. Tadi kita kata bahan-bahan dia ada benang putih, betul tak? Ah ha, inilah kegunaan benang putih tu. Dia kena jahit dulu supaya motif ataupun mampulo yang kita hasilkan tu dia tak lari. Okey. Seterusnya mampulo yang sudah disiap disi dijahit. Ah ha, itu contohnya, okey itu tadi baru proses macam mana nak ada pemidang kayu, macam mana nak letakkan uh, kain putih dan macam mana kita nak tampal kain baldu dan macam mana kita nak jahit mempuluh pada uh, pada kain baldu tu. Okey, yang seterusnya yang terakhir adalah proses menjahit dan juga menekat dia. Okey. Yang mana yang pertama benang emas direntaskan di atas mempuluh dan dijahit dengan benang putih. Yang kedua, proses menekat diulang sambil memastikan benang emas rata dan juga kemas. Ah, masa ni proses ah, yang kedua ni kena detail ya, kena detailing. Ah, jangan buat nak cepat siap. Ah, orang yang menekat ni seorang yang sangat sabar. Sebab dia apa? Dia nak uh, benang tu tersusun dengan kemas, Dia okay? dijahit dengan teliti. Okey, yang ketiga, jahitan benang putih Disisikan di ke bawah mempuluh bagi memastikan kemasan. Yang keempat, proses menekat diulang sehingga selesai. Yang kelima Pastikan benang pemegang mempuluh digunting sebelum meneruskan tekatan. Maksudnya, kalau kita nak teruskan tekatan pada motif lain, kita kena gunting dahulu supaya apa? Supaya kemas. Dan yang terakhir sekali, hasil tekatan yang dah siap, Okey Hasil tekatan ni terpulang pada kita. Kita nak jahit jadi apa? Sarung bantal ke, nak sarung uh, buat kipas ke? ha tempat letak tisu ke kita pala, terpulang pada kreativiti kita sendiri. Ha okey, selepas kita dah selesai, kita dah tahu tentang seni tekat, cikgu nak kamu siapkan ataupun lengkapkan latihan ha yang diberikan dalam buku teks kamu ada eh. Okey, siapa yang tak ada buku teks seperti biasa kamu boleh screenshot dan uh, tulis jawapan dalam buku latihan dan serahkan kepada cikgu untuk proses uh, penilaian dan juga penyemakan. Okey, itu saja kelas kita pada hari ini. Semoga kita berjumpa lagi pada kelas yang akan datang. Okay, jaga diri, jaga SOP. Tapi pada sesiapa yang belum lagi subscribe cikgu punya channel, silakan like dan juga share, juga subscribe channel cikgu. Okay, semoga kita berjumpa lagi pada masa akan datang. Bye. Assalamualaikum.